babat mere, babat mere. Dahin dahi sering rohai juga. Kok ini kok tali kok tak insya. Oh, aman juga. Ayo di mana? You suck! Kak sering rohai kota. Jaga mau short nyok gitu nya. Lain dah ya. Oh. Dah lagi. Oh nak tu ya din kalau nua. Tasang tu ni rohai lah. Adi cerok ke darah kan tu ya. Apa senon tu ni lagu lagi. Nanti dia. Nanti tu kritik kritik kita rey na, nanti red guy na, jaha orang hasa kritik na hasa, red guy ni khatir bang darrel na, kodan juga inya nanti tu hape, nua malah nyerohai nyok lagi, nua seru ko. Nah, tak kira lebih ya bang lebih lah tu. Nampaknya pendek tu. Orang ketir gini cipta karena jurus surdo rohai tu. Orang tu seru ko kerohai. Ini tu pendek ni rohai. Langkah yang jauh ke apa? Dulu jiranyok lah nih. Salah. Tak arti ya. Nanti satu dengan langkah sana. Mulai mahakan pam jam makan lekan yang bisa buat ya. Tak tenang hawa nyu keran. Oh, nungket tu yang rohai cawan nato. Membenci rohai cawan lekan tu. Ayo di mana? Huh? Jatuh nak kena noy, noy, noy. Suhi leka aku jatuh nak kena. Noy, kita. Pang. Mantap banyak punya. Dengar kamera aku kalau betul tu lah. Ada. Dengar ada bangun aku kena. Bangun aku kena. Cari rohai lagi. Ayo di mana?
Ayo di ma. Matret. Nore gudu sa cili mana? Udi marang buka teruru. Oi. Oh, ore. Jasi do. Are din ge kami ak agan taena. Ar chakri bakri hor do. Uku do office re dulup kate ge ko. Dorma. Oh no. Aba jasi do udhi har ketia. Enan khoni chute o kar hanoi bosi am got en re ho. Chaba ge ban chaba dale. Kelaga bokor bokor ka tahen me ha mulia no bara ka hej ba ko hej kelaga to rohe dorkar chesi am men khat da gunyak lagi ha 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 okay kan ti kati kati ya na to ini tu ni ya, mak nyelim nyelim mak. Darai kena kan segun darai kena rasa mak. Darai lagi darai. Borga kau. Ayo di mak. Menutam utam darai. Orang kita kau pasang tak kena. Mana tenua na. Karena ini kan cut kau minta. Karena hante. Karena gara perum. Hante kau ni juga. Ada. Banyak. Coba darai kan. Rik bersirup kena. Ayo di mana? Kau kan kita re. Kasar kat itu banyak mereka. Oh no! Kodoh nolain kunci ke ar jahat sok jahat nak roh aja kain laga mesa nolah si kurah bangga nak udi set gak malok kau dia, macam orang malok kena kau. Tapi ni nak ke? Bersiam kan bersiam dia nak dah kau. Kalau dia kau rakit cawak dia. Ayo di mana?